Bournemouth, shot coming in. Oh, that's in. Come on. Than your average pop kids damage your instinct. Niggas don't think shit. Think pink gators. My Detroit. Hi. Hi there. Stop making him mad, Victor. He's all this rage. Lihat mula menyala. Hadi. Percubaan lancar gol. Hadi. Percubaan lancar. Lontaran ke dalam Hadi. Perhatikan satu swing yang begitu cantik.